Assalamualaikum dan selamat malam. Welcome back to channel. So malam ni tu akan buat review market di CoinMarketCap dan juga sedikit technical analysis. So guys, dulu kita pergi ke CoinMarketCap untuk review market secara keseluruhan. So guys, inilah CoinMarketCap. So macam biasa, kita akan tengok dulu performance untuk hari ni tu dalam tempoh 24 hours. So macam biasa, hari ni baru pukul 8 malam. So belum cukup lagi 24, hanya 12 jam tu kita tengok performance untuk 12 jam ni. Untuk 24 kita perlu tunggu untuk 8 pagi besok lah. So inilah CoinMarketCap. So tengok performance untuk kripto untuk hari ni. Kalau kripto market berada kembali daripada 2.2 trilion. So kalau pagi tadi dalam 1.9. So hari ni ada berlaku peningkatan 2.2, tapi untuk secara keseluruhan untuk hari ni ada pengurangan minyak 0.85%. So untuk volume melakukan peningkatan yang banyak. Sebab apa? Volume pagi tadi dalam 111 saja dan 124 bilion, peningkatan minyak 8.38%. And then dominant BTC dalam market still lagi dalam around 43%. So tak banyak berlaku perubahan. Sama dengan Ethereum pun dalam 18.9, bawah 19. So tak banyak berlaku perubahan dalam Ethereum juga. Dan kita tengok harga semasa untuk coin tu Bitcoin masih lagi dalam 46-47. Dalam dah 3 hari kita tengok 46-47 tak berlaku banyak perubahan. Sebab tu kita tengok peningkatan yang drastik itu banyak berlaku di altcoin. Ethereum sama juga dalam 3.1, 3.2, 3.3, ada range 300. Tengok Ethereum dalam range 300, Bitcoin dalam range 1000. Tu tak banyak perubahan, tu tak banyak pergerakan untuk Bitcoin dan Ethereum. Sebab apa? Bitcoin dan Ethereum dah pun melakukan pergerakan drastik lah. Bitcoin daripada 29, Ethereum daripada 2.2. So Binance tengok minggu ini melakukan penambahan banyak. Tengok BNB 21, hampir 22%, daripada 300 lebih ke 433. So macam cakap Binance masih jauh lagi dalam untuk sampai ada major resistance berbanding Bitcoin dan Ethereum dah sampai di major resistance. Sebab tu kita tengok tak banyak sebarang pergerakan market, penambahan price untuk Bitcoin dan Ethereum. Tapi untuk lain-lain coin, contoh Bitcoin, untuk Binance masih lagi orang kata peningkatan yang banyak lah untuk minggu ni 21%. Untuk weekly, untuk daily hanyalah 1%. Untuk Cardano, setelah kita break major resistance dalam $2, so price dalam dah buat base lah. So very good untuk Cardano ni, buat base di atas major resistance. Dan kita tengok untuk weekly aja 33%. So another antara altcoin yang melakukan peningkatan drastik lah. Untuk SRP hampir 50% penambahan dalam SRP untuk minggu ni. Walaupun hari ni ada sikit persentage turun 5%, tapi untuk weekly kita penambahan minyak 50% daripada hampir 70% ke $1.30 lah. So hari ni kekurangan sikit daripada 1.3 ke 1.2. Untuk Dogecoin juga berlaku penambahan banyak 33% untuk weekly, daripada 0.2 lebih ke 0.3. So expected sampai net resistance lah 0.38. So very good untuk SRP dan Dogecoin kembali balik atas support untuk kita drive price lebih tinggi lah. So kita tengok Polkadot pun meningkat daripada hampir 18, hampir $20 ke $26. Solana terus buat all time high. So all time high dia kata keep doing all time high untuk Solana. Kita tahu Solana sebelum ni dalam $64 je. So terus melakukan peningkatan. Untuk hari ni Solana melakukan peningkatan paling banyak lah 14%. So nanti kita tengok di chart di manakah target dia punya all time high untuk Solana. So peningkatan untuk weekly 72%. So berlaku peningkatan banyak lah untuk Solana ni. Nanti kita tengok another coin Luna juga 18% tu 71. So Terra untuk minggu ni kita tengok performance yang terbaik adalah untuk Solana dan Luna. Sebab apa? Peningkatan banyak 70%. Untuk tadi di Solana pun 70%. Tu peningkatan banyak. Dua-dua Luna dan Solana ni dah buat all time high baru ataupun sedang mencari price. Orang kata kalau orang putih selap discovery price lah, sebab dia sedang mencari top yang baru. So untuk Matic peningkatan banyak 30%. So untuk altcoin lain tengok overall berlaku dalam 20 ke 30%. Cuma untuk Terra Luna dan Solana je yang melakukan peningkatan yang banyak. So let's go, kita pergi ke chart untuk tengok apakah pergerakan total market dulu. Tengok sebab apa total market ni akan mempengaruhi lah pergerakan ataupun penambahan market. So untuk total market inilah untuk 4 hours. So kita tengok total market masih lagi struggle untuk melepasi secara clean
untuk support ni. So hanya masuk keluar je daripada support ni, support waktu 2 trilion ni. So kita masih belum lagi solid. So expected dia masih lagi orang kata berorientasi kata minor support resistance yang biru ini. Dan ini kita tengok price tu sedang buat consolidation di dalam kawasan ni. So selagi mana price itu tak break kita punya trend line, so selagi mana price tu tak total market tak break trend line, kita expected untuk total market terus melakukan peningkatan. So expected untuk hopefully untuk total market break box resistance ni di 2.2. So lepas tu kita akan tengok total market boleh buat all time high baru di break all time high lama dalam 2.5. Kena tengok all time high barulah. Sebab apa? Bila kita tengok total market meningkat, orang kata secara automatiknya adalah coin di crypto juga akan melakukan peningkatan. So sebab tu sekiranya total market nak melakukan peningkatan banyak, kita perlu tengok dua coin ni lah yang melakukan, sebenarnya Bitcoin dan Ethereum. So macam cakap, Bitcoin dan Ethereum sedang buat cooling down. So altcoin yang melakukan, so kerana sekarang ni kita tengok altcoin semua akan melakukan peningkatan. Selepas ni kita tengok Bitcoin kembali balik melakukan peningkatan. Macam mana kita tengok Bitcoin meningkat daripada 29 ke 47. So kita akan tengok balik peningkatan Bitcoin tu untuk dalam drastik. Dan kita akan tengok lah ia akan efek juga total market. Sebab apa? Macam tahu Bitcoin adalah almost 50% mempengaruhi total market dalam crypto. So expected bila Bitcoin melakukan lonjakan yang drastik, kita expected total market pun akan melakukan lonjakan yang drastik. Lepas tu kita tengok Bitcoin cooling down, Ethereum mudah ambil pattern dalam total market ni untuk drive total market melakukan peningkatan, dan cycle tu berulang kembali pula kepada altcoin. So sekarang kita enjoy altcoin. So sekarang baru cakap kita kalau nak buy tu expected boleh buy Bitcoin dan Ethereum tu, kumpul Bitcoin Ethereum. Sebab apa? Lepas altcoin dah habis buat recovery, dan kita tengok Bitcoin akan kembali balik lah untuk buat recovery pula. So let's go, kita tengok untuk total market. So expected tak banyak berlaku perubahan. So total market di major resistance tu, mungkin kita akan buat survey bagus, buat base untuk melakukan ke atas, dan prepare sekiranya total market jatuh. So total market jatuh, kita akan tak nak buat apa. Memang kita akan tengok harga coin juga akan melakukan kejatuhan, tapi kejatuhan tu lagi kejatuhan positif ke jatuh sebagai retestment. So untuk Bitcoin dominant, kita tengok Bitcoin dominant masih lagi dalam penurunan untuk kita menjaga 42. So dengan ni kita tengok crypto total market terus meningkat, dan kita tengok masih lagi price akan melakukan peningkatan di dalam altcoin. So Ethereum dominant pun sama juga, kita melakukan peningkatan sedikit pullback. So kalau ikutkan sini retestment, swing low to swing high untuk Ethereum. So pembeli untuk Ethereum boleh jatuh at least sampai ke kuasan 18%. So macam cakap, Bitcoin dominan jatuh, Ethereum dominan jatuh. So kita tengok apa akan menyebabkan price total market meningkat. Kita tengok altcoin lain akan melakukan peningkatan selain dua coin ini. So kita tengok itu better untuk altcoin lah. So biar altcoin dulu recovery. Sebab apa? Altcoin belum lagi pun recovery, hanya untuk minggu ni kita tengok altcoin untuk recovery selepas Bitcoin dan Ethereum buat recovery. So kita tengok harga Bitcoin semasa. So Bitcoin semasa kita tengok inilah 4 hours. Kita tengok price masih lagi struggle kawasan ni, kawasan untuk melepasi kawasan 46.5k, masih lagi kawasan ni. So sekiranya berjaya tu Bitcoin barulah sampai di major resistance. So untuk di Bitcoin ni ada dua monitor satu pattern, iaitu pattern ni kita betul adalah falling rising wedge. So rising wedge ni sepatutnya dah break. So expected point breaking tu kalau sini sampai sini, ataupun satu lagi tanda kita akan ambil dari sini, point breaking sampai ni. So price itu boleh saja break ni sampai ke 42. So worst case pembeli untuk kata Bitcoin boleh saja break trend line ni dan bound di 42 baru melakukan atas. Tapi dia tak expected dia akan break trend line ni. Apa dia akan expected lah, dia akan hanya kata at least kalau dia berlaku dropping, at least dia akan sentuh trend line ni untuk melakukan ke atas. Tapi ingat, boleh juga sekiranya break bawah ni, kita akan expected untuk Bitcoin tu bound at least yang first point ialah di kawasan 42, kemudian ada bawah lagi, paling bawah dalam 38 lah sebab Fibonacci retestment. So untuk yang ni juga, untuk di 1 hour tu nampak satu lagi pattern yang kita boleh monitor, iaitu pattern ni. So kalau ini, kalau kita inilah rising wedge. So kalau untuk bullish punya pattern, kita boleh monitor untuk pattern ni. Mungkin tu tak delete yang tu untuk okey, boleh kita tengok boleh satu pattern yang ni. Ini adalah pattern kita panggil polling channel. So polling channel adalah pattern continuously, pattern untuk melakukan kenaikan. So
point of breaking kat situ. Kita tengok kalau breaking yang hijau ni, kita expected price tu boleh untuk pump lagi price at least sampai ke kawasan ni, at least untuk try 50k. So untuk Bitcoin sekarang ni kita tengok 50-50, boleh berlaku bawah, boleh juga melakukan ke atas. Tapi based on RSI, tu RSI inilah 1 hour, so kita perlu at least pergi 4 hours. Tu 4 hours RSI masih lagi bermain antara 50 dan 70. So macam cakap, bila price RSI bermain antara 50 dan 70 adalah bullish bullish sign. Kalau price bermain antara 50 ke 30, kita akan price dalam bearish market. Sebenarnya bullish market tu expected dah pun sampai price dah pun sampai dalam 50, price pun stock right side dah overbought. So good opportunity untuk Bitcoin follow pattern bullish ini atau falling channel untuk price to break ke atas at least sampai ke 50 dulu, barulah kita tengok maybe ada another rejection ataupun terus melakukan ke atas. So apa-apa dalam market kita tunggu aja untuk minggu ni. Kuartal minggu ni lah minggu altcoin tu expected memang untuk di Bitcoin dan Ethereum tak banyak melakukan pergerakan. So untuk Ethereum, let's go kita pergi ke Ethereum. Tu Ethereum pun lebih kurang sama, ada pattern yang dominated low pattern falling rising wave. So sama juga sekarang ini yang dia break, sikit scary lah untuk dia break ni. Break sebab tu dia akan break kita punya trendline, dan break trendline ni yang risau sebab apa, kita masih ada strong support di kawasan 33k, kemudian net strong support di 2.7. So sekiranya price jatuh di bawah pun tak masalah, sebab pun cakap ini adalah kita sebagai retestment je, kita masih buat pergerakan higher low, higher high, lower high untuk buat another higher. So good retestment diperlukan untuk di Bitcoin dan Ethereum. So jangan terkejut sekiranya Bitcoin dan Ethereum jatuh balik ke kawasan bawah ni, dalam 2.3k, 2.7k. Untuk Bitcoin dalam 48, 36, 38k, paling bawah dalam 38, 36k. Tu jangan terkejut, tak masalah, kita ambil grab macam itu sebagai buy. Sebab apa? Kalau itu berlaku di Ethereum dan Bitcoin, ialah orang kata good retestment untuk buat lower high, kemudian buat another higher high continuously pattern. So itu untuk Ethereum. So macam cakap tadi, untuk Bitcoin, Ethereum dan di Ethereum dan Bitcoin tak banyak melakukan perubahan untuk minggu ni. So tak expected akan banyak berlaku perubahan. So untuk yang sini, adakah kita dapat satu pattern? Sini pun sama juga, Ethereum buat satu pattern sama juga, ialah pengontra pattern kita panggil falling channel juga. Itu pattern continuously pattern. Kita boleh juga monitor sini, iaitu kenaikan ni boleh menyebabkan sini price break ini, kita nampak boleh price to break at least masuk ke dalam kawasan major bulk resistance. Tu very good. Sebab apa? Bila ni kita dah break ni jaga support, so expected bila price bermain dalam kawasan ni, peluang tinggilah untuk break kita jadi 38, kemudian buat all time high baru, at least untuk hit dia punya all time high dulu di kawasan 4.3 dan 4.3k sebelum buat all time high baru untuk Ethereum dan Bitcoin. So pergerakan lebih kurang sama aja. Tengok chat. Sebab tu cakap untuk minggu ni tak expected banyak berlaku pun untuk Ethereum Bitcoin. Sebab apa? Kita lebih tertumpu pada altcoin. Penambahan dalam crypto market adalah disebabkan oleh altcoin. So tengok, kita akan tumpu lebih ke altcoin. So kita tengok altcoin yang lain. So adalah BNB. So macam BNB, kita tengok apa yang dah berlaku BNB untuk pagi semalam atau malam semalam. Dua ada expected sekiranya siapa buy di kawasan ni semalam dah melakukan profit. Sebab price masa tu buy dalam kawasan ni, so cakap lah very good. Sebab apa? Price dah break support dan buat consolidation, the very good position untuk buy. Untuk expected price BNB untuk pergi ke next resistance di kawasan 450. The price on the way, dan price tempat break pattern bearish, dah break ke atas, keluar balik. So expected dia akan pergi 450. Jadi untuk minggu ni kita hari berapa, so expected sekiranya total market dapat break naik ke atas lagi, so expected untuk coin yang seperti BNB akan melepasi almost akan sampai di kawasan major resistance dalam $500. $500. Kemudian kita tengok ADA. So untuk ADA waktu special case, sebab apa? Dia dah pun break dia punya major resistance. So kita ada confirmation bahawa ADA sedang melakukan kenaikan. Tu sebab apa? Cardano kita yang tu tahu 12 September 12.9 kontrak Cardano akan rilis. So kita akan expected untuk Cardano akan lakukan pergerakan price yang lebih drastik, lebih tinggi lah. Sebab apa? Dia pun break ini. So kita ada confirmation, kita boleh tengok all time high untuk Cardano adalah 2.5. Kita akan expected untuk Cardano akan buat discovery price di point kita ni. Kita ada paling tinggi dalam $8. So adakah sampai? Tak pasti. Tapi itulah orang kata Fibonacci retracement, kita boleh
Sekiranya price itu berlaku ke atas, kita tak ada lagi untuk indicator untuk melakukan price kat mana berhenti. Kita hanya boleh guna Fibonacci untuk menentukan price itu kat mana arah harga paling tinggi untuk Cardano boleh pergi. So dalam expected tu, kalau yang ni kita tengok dalam 7 ataupun 8 dolar lah. So kat ni kita ada untuk Cardano ada dua pattern juga. So macam bagi tadi tu ada seminar triangle, tu dengan ni break ke bawah. So sebab and then dapat monitor juga yang Cardano ni, kita ada monitor sama juga pattern, iaitu pattern yang ni, pattern continuous pattern. So untuk Cardano ni sekiranya ini price ikut follow bullish ni, sebab tu expected Cardano more follow yang bullish. Sebab apa? Kita dalam bullish market, and then kita expected pun altcoin sedang melakukan kenaikan yang drastik. So expected sekiranya Bitcoin dapat break tu, kita akan probably kita akan tengok price Bitcoin akan break kita punya all time high di 25 dan menuju di first target di 2.8 dolar di 1.2 Fibonacci retracement tu dalam 2.8. So siapa ada buy Cardano tu, mereka hold aja. So macam tu pun dah kata dalam Cardano tu pun dah untung dalam 100% daripada, sebab apa tu buy dalam 1000 dolar lebih dulu Cardano. So now dah pun untuk Cardano 2000 lebih. So almost dah pun 100 lebih lah, 100 lebih persen keuntungan, double. So tu tak bawa keluar pun tu layan aja. Sebab apa? Untuk long term lah, tu akan hold Cardano ni almost dalam 3, 4, 5 tahun untuk ke depan lah. Untuk Cardano lebih kalau tu nampak lebih cuti untuk naik ke atas. Tu lain, kita pergi SRP orang kata very good condition untuk berada di dalam kawasan support. So now untuk tugas SRP perlu break kita punya resistance di 1.45, iaitu untuk keluar daripada box support. Bila keluar di box support, apa yang berlaku, kita akan tengok price SRP akan melakukan kenaikan yang drastik. So macam mana juga koin-koin lain secara teknikalnya, bila sesuatu price tu berjaya keluar daripada box support ni, kita akan seperti price akan melakukan atas. Sebagai contohnya, kita boleh tengok Dogecoin. So Dogecoin kita tengok macam mana price itu keluar daripada kawasan support, price terus melakukan kenaikan drastik. So untuk Dogecoin. So untuk SRP tadi, kita tengok masih lagi berada di kawasan box. So siapa nak buy SRP untuk long term masih lagi boleh. Sebab apa? Price consider very good position untuk buy bila price itu dalam kawasan support. So kini price bawah kawasan support, kata boleh buy, tapi untuk kata kena layan perasaan lah. Sebab apa? Untuk recover ni orang kata at least lama lah. At least ni daripada bulan Jun sampai bulan Ogos, so dalam 4 bulan dah main price bermain bawah ni lama sebenarnya. So maksudnya cakap, bila price bermain bawah di kawasan support sedikit, orang kata cara teknikal dia dah tak cantik, dan fundamental pun dah tak cantik lah. So macam tahu SRP ni fundamental ni memang ada sedikit masalah mahkamah tu. So untuk sekarang kita dapat sedikit signal lah untuk SRP. Sebab apa? Kita tengok technical chart dia dah kembali sedikit positif, dan kita tunggulah fundamental. Kena ada good fundamental untuk SRP, kita expect SRP juga akan melakukan kenaikan yang drastik. So untuk Dogecoin tadi Dogecoin dah pun break kita punya tu pencari cakap 0.3. Now kita expect menuju ke 0.38. So sekarang kita ada sikit minor, ada draw minor support dan resistance untuk Dogecoin. So now price sedang bermain dalam major support ini dalam 1.6. So kita menuju di 2.6. So kita dapat break 2.6 ni, kita akan expect price akan be 0.3. Tu untuk Dogecoin. Kalau ikutkan sini, kita tengok probably sama juga pattern lebih kurang. Kalau kita tengok sini adakah falling, kita akan nampak boleh buat channel atau tak. Okay, so sedikit tak cantik lah untuk channel ni. Untuk pattern channel ni tak berapa cantik, lebih kepada lebih kurang kalau nampak ni apa ni, opening bonding wedge. So ini adalah pattern kalau ikut ni falling bonding wedge, tu bullish pattern. So seperti untuk price of breakout, kita akan ambil sini. So point of breakout sikit sampai macam cakap, kita at least sampai 2.6 tu very good lah. Sikit dapat break ni, pattern ni kita akan expect untuk Dogecoin lebih ke atas. So apa pun macam cakap, memang ada potensi untuk Dogecoin dan SRP ni melakukan kenaikan. Sebab apa? Anda kita tengok sekarang pun time altcoin melakukan pump. Bitcoin dan Ethereum ni orang kata istirahat je. So bagus lah untuk altcoin ni buat recovery sebelum kita tengok Bitcoin dan Ethereum kembali balik menguasai market. So kalau Ethereum dan Bitcoin kembali balik menguasai market, kita tengok altcoin ni tengok kebanyakan altcoin tak akan melakukan pergerakan lain banyak lah, maybe akan sideways ataupun pergerakan kenaikan yang sikit aja. So lain coin kita tengok untuk Matic.
So Matic another one favorite Zul, Matic, tapi malangnya Zul tak dapat kumpul Matic ni. Dia punya target dalam 1k coin, so tak sampai pun 100 coin. So untuk Matic, tengok apa yang berlaku. Matic dah pun break dia punya trend line bullish, so now kembali balik. So tengok momentum tu apa. Jika walaupun tengok kat Ethereum, BNB dia, walaupun price tu break ni, so expected dia takkan break lama menaik ke atas macam apa yang berlaku di Matic di kawasan support dan kembali balik kawasan resistance. Sebab apa kita tengok macam sekarang ni adalah kata untuk altcoin, kata masa untuk altcoin pump, so expected Matic akan kembali balik. So tengok Matic kembali balik kawasan ni, so very bullish lah, kata very sign untuk bullish sign untuk Matic. So kalau kat ni kita tengok 1 hour, kita boleh buat channel. So ini channel continuous pattern point of breaking, kita akan buat ni, kita boleh monitor point of breaking sini. So kita expected price tu akan kembali balik di atas trend line ni dalam kawasan 1.6 dolar untuk jika price tu dalam bermain dalam kawasan support 1.4 ke 1.6. Matic sedang menuju ke kawasan resistance 1.6. Sekiranya dapat break 1.6, kita akan pergi pula next resistance, iaitu major resistance untuk Matic di 2 dolar. So selalunya Matic dengan kadar ni ada pergerakan yang seiring. So kita tengoklah macam mana performa dia. So kita tengok untuk 1 hour sekarang ni untuk Matic masih lagi kata momentum yang kuat lah. So, kita ada ni, so expected akan melakukan at least sampai di kawasan 1.5 ataupun lebih bagus untuk sampai di 1.67. So untuk DOT lah, ini juga DOT juga melakukan peningkatan banyak. So macam DOT, macam cakap sebelum ni DOT berada di kawasan box support. Bila dia keluar di box support, kita tengok DOT melakukan kenaikan yang drastik lah. So sampai sekarang yang ni pun hari ni DOT berjaya break another resistance. And then kita tengok very good untuk dia break resistance, break dan buat base. Terdelete pula. Okey, kita tengok macam mana price buat break dan buat base. So expected kat sini, kalau ikutkan 1 hour, kita boleh monitor yang sikit je untuk continuous pattern naik atas. So kita pergi 4 hours lah lebih jelas. So untuk 4 hours kita expected kat ni price melakukan ke atas tu. Apa yang expected untuk DOT boleh terus pergi ke 30 dolar, kemudian maybe ada sedikit bounce untuk jatuh balik di kawasan ni untuk buat base sekali lagi, dan barulah dapat lebih momentum yang kuat untuk melakukan ke atas. Sebab apa kita tengok untuk DOT, kita tengok untuk RSI dah berada di overbought. So expected untuk DOT macam cakap, sebab kita dalam bullish, so expected untuk RSI bermain antara 50 dan 70 je. So expected maybe ke sini akan melakukan pengurangan ke sini, dan apa yang berlaku kat sini kita akan nampak boleh ada melakukan kenaikan, kemudian ada dropping untuk at least sampai balik ke sini dan test trend line. Dan kita tengok expected price ada bermain dalam kawasan 50, ada momentum yang kuat lah untuk kembali balik ke dalam 70 RSI. Dia kena push ada momentum untuk dapat naik lebih tinggi untuk Polkadot. So Polkadot tu ada. Then lego kita pergi ke orang kata coin of the day ni, iaitu Solana dan Terra Luna. So first Solana hari ni berjaya lagi break kita punya new resistance. Malam kalau ikutkan dia dah break all-time high di 58. So ingat yang sebelum ini adalah all-time high dia, dan ini dalam 58 USD dolar. So ini adalah all-time lama, sekarang nampak all-time baru. Macam cakap ada point target di 1.2 dalam 68k. So hari ni pun dah break. So ini dah menjadi support. So net resistance adalah net price target adalah di kawasan, so yang ni kita tak bagi support. Okey, 1.6. So next target untuk Solana adalah 82, dan sini dapat break lagi 82. Next target adalah di kawasan 120k. Dapat break 120k, kita akan seperti 3.6, 160k, dan paling tinggi 180k. So be prepared sekiranya price sampai di kawasan 36 dan 42, kita pun boleh tengok another big retracement lah untuk Solana. So jika untuk sekarang ni ada kabar very good untuk buy. So very risky sebab price dah pump. So expected kita tunggu retracement barulah beli. Tapi sekiranya nak buy juga untuk long term, tak masalah, buy je kat mana-mana price. Tapi orang cakap buy at least dalam maybe dalam 5% lagi anda boleh hold dulu. Sebab apa? Tunggu retracement. Sebab kita tengok price dah melakukan kenaikan yang drastik. Saya dapat break ke atas, dua expected melakukan kenaikan ke atas at least sampai ke 36-42, barulah kita akan ada big retracement yang at least orang kata dalam 50 ataupun 40% correction sebelum melakukan lagi kenaikan ke atas. So untuk Solana, untuk anda buy, so untuk long term boleh buy, tak masalah, tapi waktu jangan buy all in lah, buy sedikit dulu, maybe dalam 30 atau 40% untuk long term pegangan.
Kemudian sekiranya ada lagi naik ke atas, dropping, kita buy lagi untuk Solana. So untuk Luna juga hari ni dah break. Orang kata semalam dia belum break lagi Luna. So hari ni break all time high. So hijau ni all time high dia dalam 22. So now ini bertukar menjadi support. So Luna pun dah cuba untuk touch dia punya kata price target yang pertama, iaitu $26 di 1.2. The 1.2 dah hampir, dan creation kita tengoklah kita dapat break ni. Next untuk Luna ialah di 1.6, iaitu dalam $33. Kemudian 2.6 dalam $50, 36 dalam 67, dan 42 paling tinggi dalam $80. So antara ini coin of the day lah, Luna dan Terra Luna. So ada lagi banyak lagi coin yang kata yang naik dengan drastik, tapi antara dua coin yang kata drastik naik lah Terra Luna dan Luna lah. Tapi antara Terra Luna dengan Luna sorry, antara kenaikan yang drastik untuk hari ni kita tengok Luna dan Solana. So antara Solana dengan Luna ni, Solana melakukan penaikan lebih drastik lah. Sebab apa? Solana ni dapat break dua first dia break all time high dia, kemudian buat high yang baru, kemudian almost ke 1.6. Sebab apa? Kalau ikut di Luna ni, Luna 1.2 masih bawah 1.2. Kalau ikutkan Solana dah atas daripada 1.2, so menuju ke 1.6 lah. So dua coin ni kata Zul tak ada dua coin ni, tapi hopefully nanti Zul akan dapat buy jugalah. Tapi dalam sebab price dah tengah pump, so Zul tak buy lah untuk coin ni. Zul akan tunggu retracement, di mana retracement tu probably price tu kata lebih mahal, tapi tak masalah. Kata buy di retracement, buy pada harga price jatuh. So harga tengah pump kita tengok je lah. Sebab apa? Coin terlalu banyak, ada 11,000. Kalau ikutkan, kalau dekat coin market cap ni, coin saja ada 11,000 jenis coin. Kalau siapa ingat dalam bulan 4, bulan 5 tu dia tengok hanya 10,000 je. So setiap hari almost dalam berpuluh-puluh coin baru yang muncul. So kalau untuk kita cover semua coin, untuk cover semua coin memang tak dapat. So macam cakap, kita boleh fokus untuk crypto ni, siapa memang fokus at least 100 coin, top 10, top 100. Dan kalau nak betul-betul lagi, top 30, top 50. Sebab top 50 ni adalah kata coin yang very good fundamental, very good project, dan kata technical ni adalah very good lah. So kita tengok lagi untuk coin lain yang lebih kecil, contoh Harmony One. So Harmony One pun dah keluar daripada ni. Dia pun dah profit banyak kat sini. Sebab apa? Dia buy tu dalam 5,000 coin dalam bawah ni. So kata dalam now pun dah sampai sini, dah menjadi resistance. Yang ini pun dah break resistance dan jadi support. So sepatutnya untuk Harmony One akan melakukan lagi peningkatan drastik, sampai di kata. So Zul ada buy banyak, Zul invest dalam 5,000 coin untuk Harmony. Then another coin yang Zul invest juga adalah Hot juga hari ni melakukan peningkatan. So almost keluar daripada kawasan kata box support. So keluar ni pun melakukan peningkatan. So Hot pun dah lebih buy banyak kan, more dah tak dalam 2 ataupun 3,000 Hot juga tu ada. So untuk long term very good position untuk buy. So guys, untuk minggu ni kita tengok memang harga untuk kenaikan untuk altcoin. So untuk Bitcoin dan Ethereum memang tu tak expected akan banyak melakukan perubahan. Tapi apapun dalam market, be ready. Sebab apa? Kita tengok untuk Bitcoin, sebabnya Bitcoin dan Ethereum ni berada di major resistance. So major resistance kita akan expected akan ada berlaku bounce yang besar. So bergantung kepada Bitcoin dan Ethereum. Sekiranya fundamental ada pun analisisnya kata ada fundamental yang support, news yang support, kita expected boleh price ke atas. Sekiranya ada FUD dalam crypto, kita expected Bitcoin dan Ethereum boleh buat correction yang besar lah. Macam cakap, Bitcoin boleh jatuh harga paling bawah dalam retracement dalam kawasan 38, untuk Ethereum dalam 23. So sekiranya itu berlaku, jangan takut, grab opportunity untuk buy, collect more untuk Bitcoin dan Ethereum. So guys, itu aja untuk malam ni. Please like, please subscribe, bantu untuk 1k subscriber yang pertama, dan follow juga tu punya Facebook untuk sebarang informasi. So guys, jumpa lagi pagi esok. Assalamualaikum, bye bye. Everybody get your fucking hands up.